Ha, loading pun. Punyalah lama tunggu. Hai, saya tunggu lagi. Serius lah, awak nak main ni? Ha, nak main ni? Nak main? Ha. Ah, kau terkejut. Oh. Alright, alright, alright. Pokemon, Break Bounce. Hello. Alright, alright, alright. So yeah, inilah kita dah kembali. Yaitu Pokemon Roblox Brave Bronze, yeah. Okay, so yeah, hello everybody. My name is Zomi. So macam kau tahu, video ni ada video Roblox. So aku dah main balik. Aku baru tahu yang aku main Pokemon Brave Bronze. Tidak, aku tak main game ni. Jadi aku rasa best kok main Pokemon. Jadi aku perlu teruskan main game tu kan. Tu kan semua fabulous. Okay, jadi kalau korang aku teruskan main Pokemon yang lagi, okay, so dapatkan video dalam 101 like, insyaAllah aku akan teruskan buat video, okay, esok hari. Garam. Okay, so what we got here, aku tak tahu sebab robot ni aku suka main, tapi cuma nak main tu tak ada masa kan. Jadi kena cubalah main, okay. Allah, terkejut. Okay. Okay, so tak silap aku lah, okay, kejap. Kenapa tak ada lagu ni? Tak biar tak ada lagu. Ah, boleh lah tu. Sekejap, apa ni? Matikan chat, okay. So, ni lama dah aku tak main ni. Okay, sebelum tu kita, okay, nanti room. Video ni korang tengok sekarang ni, sampai sekarang ni aku video Roblox sekarang korang tengok ni, Pokemon Breakdown. Aku takkan ada potong-potong. Tak ada cut. Tak ada apa, tak ada intro, tak ada outro. Aku just record je, okay, sampai habis. So, aku akan buat video dalam 20 hingga ke 25 minit, okay, tanpa berhenti, okay. Jadi, aku dah beritahu awal ni, jadi korang suka and tengok lah sampai habis. Kalau korang tak suka, boleh matikan, okay. Okay, okay, jom kita terus main. Okay, so terlalu pusing lah. What? Oh, tekan right click. Oh, lupa pula. Kan nak pusing-pusing ni, aku terus tekan scroll mouse. Okay, sekarang tak silap aku, kita dah sampai yang road ketiga kot. Road ketiga tak silap aku lah, sekejap. Ah, ya. So, kita kena lapangkan sekejap. Kita nak open kita menu. Pakai deck kita. Aduh, silap pula. Tak silap kita punya Charmander. Fire kan? Charmander. Fire. Okay, so. Yeah, Ember Fire. Apa ni? Ember Fire. Mayburn. What? Oh, dia punya power dia. Okay, okay, back. Okay, my okay, tepat. Okay. Okay, so sorry kalau aku macam blur sikit lagi. Macam, okay, back aku ada apa? Ada apa? Ada house buat coffee. Yeah, item to be held by Pokemon in charge boosting Pokemon speed each turn. Oh, okay, nice one. Okay, jom kita terus main. So, test aku kita kena lawan right? Sebab kita jumpa level lain. Jadi, jom kita main. Ni sini lawan ni. Anggap betul? Aku tahu. Welcome to Road 3, kan betul? Aku lupa sebut. Oh, sorry, dia yang person shock you. No, it's okay. Student chase will like to... What? Tak sebab baca. Alright, baru main dah kena lawan. Mampus. Oh, okay, wanna fight bro? Ember, fire aku. Macam mana dia? Lantai. Yeah, my friend. Wui. Oh, dia miss. Whatever lah. Pukul lagi. Mantai. Okay, mati terus je. Mati. Sekejap, nanti dulu. Kuasa aku tu, aku... Did I win? Oh well, so tak I lost. Uhami receive. Yeah, man. Hai, senang gila main ni. Dah kalah? Lai? Alamak, aku power lah. Baru main dah menang. Ai, apa ni? Oh, boleh naik ke? Boleh naik? Oh, tak boleh. Nak juga cuba. Sekejap. Nanti dia sekejap. Aku punya Ohami. Close.
Jap. Save. We have to save game. Yes. Bukan dia auto save ke? Aku lupa lah. Aduh. Jap. Oh ya, yeah, auto save. Ya. Wait. Pokemon aku jap. Aku macam mana dia? Tesla aku kan. Tesla aku kalau yang aku tahu kan, dia Ember ni dia kena kumpul tau. Dia memang tadi 25 pada 25 kan, sekarang dia kurang kan. Jadi aku lupa cara nak kumpulkan dia balik. Nak recharge. Oh, pergi klinik dia. Oh, okey. Recharge dia. Okey. Tapi klinik kat mana klinik dia? Aku ingat aja aku nak kasi sikit lagu dia. Ah, buat base sikit. Feeling. Mana benda? Ah, kalau ada jumpa pocket, ya Allah. Bau sebut. Oh, Shin. Siapa ni? Cincong. Ah, ini aku guna. Oh, okey, aku guna Pokemon aku gunanya kereta pai switch. Alright, my friend. Okey, level 5 lawan level 5 bola adil kan. Ha. Okey, jom kita bantai dia kau-kau. Ah, string shot. Ha. Ai. Mampus. Alamak. Jap. Alamak. Kuat pula lagu. Mana? String shot tak ada boleh. Habis apa? Fight. What? Mampus. Mati aku. Tak boleh. Aku kena tukar Pokemon lah. Aku pakai ni balik lah. Eh mana? Aku pakai Charmander dia balik. Aduh. Aku lemah main Pokemon ni. Tunggu. Kita cuba. Kita belajar. Eh? Kita belajar. Oh. Orang aku eh. Haa. Main-main aku. Haa. Charmander aku. Ambil kau. Ah, terus mati. Alright. Yeah. Aku tak dapat Pokemon ke? Alah. Lah, lawan je ke? Biar aku lari. Oh, aku patut tangkap, bukan lawan. Aduh. Lupa pula. Okay, baru aku ingat. Aku ada Pokedex. Pokeball lah. Pokeball silap. Okay. Ingat. Aduh, lupa. Okay. Healing item. Okay, aku ada healing. So, nak tangkap dia ke? Shing, power Shing. Ha? Power? Tangkap je lah. Okay. Aku tak tahu. Aku bantai je. Use. Tangkap. Yeay. Kita ambil dia. Welcome to the family. Wow, pusing. 3. Masuk. What? Aduh, dia keluar pula. Ah, bantai aku guna lagi. Kau keluar kau siap kau. Come on, jangan keluar, jangan. Weh, membazir, bye. Weh. Weh, pokok pula aku, bye. Ya Allah, aku tak nak lawan kau lagi, tak guna. Weh. Ui, ini level 8 baik. Oh, ni kena ambil eh. Tapi macam mana aku nak ambil dia eh? Aku tak faham jap. Kalau kita baling apa ni? Baling pokeball. Nanti dia keluar balik. Kalau kita lawan takut dia terus mati. Bantai cuba terus. What? Ah, bantai. Oh. Burn. Ui, dia kejut. Dia kena back. Bismillahirrahmanirrahim. Device cipa Pokemon throw like a ball Pokemon ke bawah jadi. Eh, ois target. Ha, baling. Come on. Dapat. Ui, dapat. Yes. Oh, give nickname. Nah, nickname tu dia Pasirisu tak. Yes. Okay, kita nak. Okay. Nak apa ke nama dia? Hmm? Nama apa? Hah? Apa nama dia? Pachisu. Pachisu. Jalan. Yeay, Charmander aku level 13. Cantik ya. Alright, jap. Alright. So, kita punya Pokemon ada 3. Yeay. Asal burn? Asal terbakar? Attack. 30 bye. Attack dia. Boleh eh. Asal kau terbakar tu. Lantak kau lah. Okay, jom. Ni kenapa ni? Kan? Hai.
I just playing fetch, we'll be waiting on the battle to win. Let's go, my friend. You wanna fight me, bro? Aku hantar camin dia. Wih. Level 7. Tak apa, aku suruh settlekan ni. Siapa ni? Orang baru ambil ni. Pachisu, switch. Ya, boleh tak aku heal dia? Heal dia, heal. Ya, sekejap eh. Amat, aku terbakar tu. Ya, back. And then, antidote ni apa? A spray type poison can be used on the Pokemon. Paralyze healing. My Pokemon has been paralyzed. Potion. Spray battery take one to restore the injured. Use. Pachisu. Huh. Cantik. Eh, asal aku burn lagi tu? Asal aku terbakar lagi? Aku tak faham. Antidot. Macam aku terbakar gitu. Jajak. Aku tak faham. Jajak. Sabar. Alamak. Aku ni pacar terbakar. Aduh. Tak boleh lah. Aku simpan dia. Aduh. Aku tak ada timah lah ni. Okay. Wah, kau main dengan aku eh. Oh, kena kunuk ke? Ha, nanti kau. Oh, mati. Oh, sikit lagi. Mati kau. Alright. Settle masalah. What? No, please. Wih, serius lah long lagi. Aku penat tu. Ambil ang. Mati tu. Easy peasy. My Pokemon better. Diam lah. Tak ada. Kau dah noob. Noob aim. Back. Item medicine. Medicine? Macam tu ke sebut dia? Aku tak tahulah. Antidote aku. So, tak, aku ni terbakar tu. Macam mana aku nak Perla heal je. Bantai cuba use. And then charming je. Even if antidote use. Macam mana aku nak ni? Macam mana Fabulous? Siapa yang tahu tu kan, tolong komen kat bawah. Komen. Dan bagi tu cara nak hilangkan burn Pachisu ni. Sebab tadi aku ambil dia. Tak tahu macam mana terbakar. Macam mana aku nak hilangkan terbakar dia tu. Aduh, tak tahu lah. Aduh. Ui, terkejut aku siapa kau. Ni ada Pokemon back lah. Mana ada Pokemon ni? Ada Pokemon. Kita tengok. Dia lagi. Tak apa, caw lu. Caw lu, Papa Roger. Caw lu, gang. Caw lu. Apa gitu tu? Tak tahu lah. Banyak lama dia. Ui, ramai dia orang. Macam mana aku nak... Macam mana aku nak ni eh? Nak heal balik aku ni takkan nak pergi tempat sana tu jauh tu. Aduh, kena jumpa ke? Aku pun nak lari. Okay. I know you stronger, my friend. Okay, let's go. If you wanna fight with me. Oh, the ship. Ayo. Ember, bantai dia. Yes. Alamak, kena kain. Bapak dia. Weh, apa jadi weh? No. Hoi, letih weh. Mantar dia. Bapak dia. Jangan mati, macam mana dia? Jangan mati. Come on, one more hit. Mantai dia. Mati. Cantik. Oh, 14. Cantik lah. I never seen Pokemon invisible. Diam lah. Banyak lah asap dengan aku dah kalah. Alright, so yeah. Oh my god, kita dah kena lawan itu. Ui, atas tu ada. Acau lu. Ui, aku dah jumpa Pokemon.
Pocket, pocket, pocket. Aku tak nak lawan kau. Pelik, tak nak lawan kau. Aduh, lawan juga. Aduh. Tak, kita boleh lari kan? Oh, lari pula daripada trainer. Aduh, tolong mati, tolong mati, tolong mati. Bapak dia jangan mati. Mati, mati terus, mati terus. Mati. No. No. No, Charmander. Oh my god. Switch. Yes. Oh my god. Macam mana nak lawan ni? No. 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 Come on, Pachisu. I believe in you. Pachisu, you can beat them. Oh my god. You have no power. No, go. Go. Yes. Yes, no, no. Aku kalah. Sebab pertama kali aku kalah. Oh my god. No. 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 Inilah aku cakap tu, Jerry Chas. Tapi kat mana? Ya Allah. Wih, malu wih kalah. Oh, tak guna kau aku. Tapi aku... Ah, betul lah. Aku dah agak dah. Takkan nak pergi sini jauh-jauh. Memang tak lah aku nak pergi. Oh my god. Sekarang ni kita kat mana tu? Tak ada peta ke, map ke? Aduh, ay, aku tak nampak tu kita kat mana ni sekarang ni. Dia save sekarang? Save it. Yes, please save. Alright, cun. Tak ada map ke apa ke, guys? Guys? Hello, hello. Hello, adik. Boleh duduk? Boleh duduk? Allah, ada palau pula. Aduh. Tak, aku tak tahu kita nak pergi mana sekarang ni. Oh, pergi sana dah balik untuk masa road yang ketiga. Okay, okay, jom kita pergi sana balik, okay? Aduh. Road to... What? No way. No way. Jangan cakap aku kena lawan dia balik semua. Tidak aku outro, eh. Oh. Dah, aku dah lepas. Maksudnya trainer yang aku dah... Ni semua aku dah lepas ni. Cuma trainer tadi tu je. Aduh, aku mati. Aku punya... Tak, kau... Tak apa, kita lawan ni tadi tu last tu, lepas tu kita terus ni end kan, habiskan video ni. Aduh, tak pernah-pernah kalau aku cuak dia ni, mati tu hilang ni. Nasib baik dia okey lagi kan dia. Bagus ni, bagus. Ah, macam tu ni. Kau, kau dah lepas. Hoi, macam mana naik ni? Macam boleh naik je, tapi macam mana naik I don't know lah. Jangan ada Pokemon. Madu bau sebut. Geli lah tengok kau. Kau tahu geli-geli. Alright. Kau dah kalah aku. Tu kau. Aku nampak lah. Nanti kau eh. Jom lawan aku. Fight. Boleh fight lah. Masak kau nanti. Yeah, man. Affect me, bro. Huh? Oh, dia dengan aku noob ke? Macam mana dia? Ajar sikit. Alright, Tak ketak masa malu. Satu. Ui, bapak dia. Ui, pau gila. Mati. Mati. Yes, mati. No. Oh, yes, dah habis. Oh, yes, dah habis. Oh, rocket dia ada yang tahu. Okay, mam, mati kau. Aku, tak tahu aku. Yeah. Aku dah pakai bot. Pakai bot.
Ah, bukan Pokemon. Aku nak tengok beg aku. Wih, Quick Ball. Oh, bola. Oh, so kalau aku jumpa Pokemon yang Pokemon yang apa power kan. So aku terus tangkap guna Quick Ball lah. Aku memang confirm lah dapat. Macam level 8, level 10, level. Aduh. Tak nak kau tu. Geli. Sekarang kita ada Pachisu. Pachisu ada tu labu bulu tu. Lepas tu Sylvan City. What? Ah. Ah. Dagu dia terus berubah, geng. Tak apa. Okey. So dah biru ni kita sini dah, okey. Kan cantik tu. Okey. Okey, tu je lah video kita hari ni, Fabulous. So siapa yang tengok sampai habis sampai ni, sampai 20 minit, aku rasa dah 20 minit kot. Kan aku rasa, okey, tak tahu. Okey, so ya, itulah dia Pokemon Break Bronze. So dah kembali. Aku akan main game Pokemon lagi sebab sebenarnya best tau. Dia adventure kan. So macam-macam boleh buat. And then lawan dengan trainer. And then kena jaga Pokemon. And then kena upgrade Pokemon. And then kena cari Pokemon yang bagus. And then kena tangkap dia. And macam-macam dia, okay. Okay, so kalau korang siapa nak main Pokemon ni, so boleh pergi je kat Roblox atau tulis Pokemon Break Bronze. And then yeah, main lah, okay. Ataupun ada aku letak kat link bawah kot, okay. Aku rasa, okay. Okay, itu dah video kita hari ni. Pokemon Roblox Pokemon Break Bronze. So video ni tak ada potong-potong, tak ada apa, tak ada edit, just dipanggil video ni uncut, okay. Tak ada potong, okay. Just video akan terus je, okay. Tak ada potong-potong, okay. Original, pure. Okay, itu dah video kita hari ni. Roblox Pokemon Break Bronze. Kalau korang suka video ni, apa tu like, okay. Press subscribe and share video ni pada korang-korang bagi macam masuk. And subscribe channel aku jadi sebagai family. 5, 2, sampai jumpa nanti video datang dalam Pokemon Break Bronze. InsyaAllah. Video akan datang. Bye-bye. Hai, saja. Bye.